perbalahan antara wahabi dan syiah di Patani, Thailand, Malaysia, Indonesia, Brunei dan Singapura hanya dalam peringkat pemikiran tetapi di Asia Barat mereka telah memikul senjata dan berperang. Dengan itu saya fikir ada baiknya saya memberi pencerahan sedikit ya tentang isu ini. Hamba ada cerita untuk dipersembahkan. Assalamualaikum dan selamat bahagia para penonton yang budiman sekalian. Dalam lima minit kali ini merupakan lima minit plus saya ingin memberi penjelasan sedikit mengenai perbalahan dan konflik antara. Wahabi uh, dan uh, Syiah. Isu Wahabi uh, dan uh, Salafi um, tak habis-habis uh, uh, dibincangkan dan memang tak habislah dan saya juga tidak akan berhenti daripada berbincang uh, isu ini kerana uh, perlu diberi penjelasan uh, penangan uh, setiap masa uh, sebab uh, kita nak supaya orang itu mendalami ajaran Islam dengan secara baik itu bukan mudah. Perlu kepada masa. Perlu kepada banyak membaca dan banyak mengkaji. Dan kita dapati bahawa setengah di kalangan kita ini hanya membaca satu aliran sahaja. Sejenis kitab dan buku yang dia baca saja tidak Bersifat menyeluruh, tidak bersifat uh, mutaadit al-jawanib uh, daripada ajaran-ajaran agama uh, akan terperangkap uh, dalam kumpulan-kumpulan tertentu. Uh, uh, jadi dengan itu saya uh, perlulah uh, bincang uh, tentang wahabi ini uh, ataupun salafi mereka panggil, panggil diri mereka salafi. Kerana uh, tak mahu dipanggil wahabi, tak, nama wahabi ini hodoh. Dan tak bagus dan jelek. Tapi mereka tidak tahu atau kurang sedar, kurang tahu, kurang sedar bahawa perkataan Salafi yang sebenarnya adalah mulia baik, rosak juga apabila uh, uh, mereka itu mengguna perkataan ini. Sebab masalahnya bukan masalah penamaan, bukan masalah brand, tapi masalah... Uh -huh, tingkah laku mereka, cara pemikiran mereka yang tidak berubah dari dulu. Dulu, mereka memang panggil muahidun. Hmm? Panggil ikhwaniyun. Zaman zaman dulu. Uh, tetapi, uh, pemikiran yang sama, maka letaklah brand apapun, letaklah cap apapun, letaklah label apapun, akan dipandang. Begitu juga oleh masyarakat yang waras di seluruh dunia. Ya, Lawan uh, puak Wahabi ni pula ada Syiah. Sama juga. Syiah pun macam tu juga. Uh -huh. Ya, saya bukan sebenarnya bukanlah menentang Wahabi ataupun menentang Syiah sebab kita bercakap tentang uh, perjalanan pemikiran manusia. Uh -huh. Wahabi sendiri kalaulah kita nak kira betul-betul, uh, saya boleh terima Wahabi sebab ia merupakan satu pergerakan untuk membersihkan akidah orang Islam adalah bagus sekali. Cantik sekali. Tidak ada pergerakan zaman moden ini yang paling bagus daripada Puak Wahabi dari segi pembersihan akidah. Daripada karut marut, daripada khurafat yang penuh di dalam pemikiran orang Islam berkaitan dengan agama di kalangan ahli sunnah wal jamaah ini. Mana bagus sekali lah. Tetapi melampau, mana terlalu ekstrim uh, dalam memerangi akidah pegangan umat manusia ini sampai menghalalkan darah, sampai boleh membunuh. Ya, anda nak tahu? Uh, ini saya nak saya nak bagi tahu. Anda nak tahu perkara ini pergi baca sendiri sejarah Muhammad Abdul Wahab uh, dalam risalet dia. Uh, dalam tulisan-tulisan dia jangan dok baca uh, mana penentang-penentang dia. Tapi ni pergi baca, pergi cari, pergi kutip. Mm -hmm. pandangan Sheikh Muhammad Abdul Wahab sendiri dalam uh, isu uh, mengkafirkan orang secara ta'in... secara tetap bukan secara am. Ya. Jadi ini adalah penting sekali. Jadi saya apabila saya berhujah, saya akan bawa dalil-dalil daripada puak Wahabi sendiri. Uh, bukan daripada dalil musuh-musuhnya begitu juga syiah uh, syiah pula dari segi uh, pihak tertentu, dari segi sudut tertentu uh, kita kata ada pandangan-pandangan yang dia boleh terima, tetapi banyak karut-marut pula jadi bertentangan yang wahabi uh, terteruf atau melampau di hujung sana sampai ke hujung sana yang syiahnya pula melampau pakai ke, uh, sampai ke hujung sebelah sini pula Hmm, jadi duduk di taraf akhir duduk di eh, di pinggir sana di, tak berjumpa sama sekali dan bermusuh selalu bermusuh dalam sejarah uh, sampai sekarang ini pun permusuhan di antara mereka sangat mana menggerunkan uh, uh, di Syria lah di uh, dan di Iraq pun berlaku begitu juga uh, sebelum itu dan yang ada lagi pula yang berlaku di uh, Yaman semua itu adalah Syiah dan Wahhabiyah. Ha, ah jadi uh, dari sudut itu mana saya tidak boleh terima. Tapi kita nak cakap tentang kebebasan. Okey, tidak masalah. Uh, wahabi nak jadi Wahabi jadilah. Nak jadi Syiah jadilah. Dari segi kebebasan. Tetapi jangan kebebasan itu juga melanggar kebebasan orang lain. Hmm boleh nak berpegang dengan ajaran Wahabi, peganglah. Tapi jangan menghukum orang lain. Kerana itu dianggap pelanggaran hak orang lain. di sini tengok masih menggelari salafi dengan sebutan wahabi. Uh, dia marah. Ini orang Kelantan dia bawa keluar ini. Tapi ini dia kutip. Dia daripada Indonesia. Ini. dia bawa daripada Indonesia. Bahasa pun bahasa Indonesia. Dan kita tengok sini sebutan wahabi. Ya. Dahulu semasa anak berumur dua puluhan. Okey, ni dia, dia dia masuk bahasa dia ana paling benci kepada perkataan wahabi ana membenci wahabi kerana wahabi itu suka mengkafir-kafirkan orang ah ha, ini tengok dia tak baik ke situ yang menulis ni adalah orang Indonesia tapi dia uh, kopi ambil pada orang sahaja mm -hmm. dan bahasa kita tengok tengok di situ masih menggelari mm -hmm. untuk bahasa Indonesia puak mm. wahabi tak tidak membezakan ibadat dan adat. Ha, itu jadi masalahnya. Ha, puak Wahabi ini juga tidak dapat membezakan di antara hukum hakam Islam. Ha, mereka tidak berhukum, tidak berhukum sahaja dengan halal, waharam, harus dan makruh, tapi berhukum ha, dengan sunnah wal bid'ah. Itu bukan daripada ha, ajaran Islam. Ajar uh, bid'ah ah dan sunnah itu menceritakan tentang keadaan orang yang uh, melakukan sesuatu. Kalau dia melakukan perkara ini, dia bagi bida'ah. Mm -hmm. Dan uh, kalau dia melakukan perkara itu, dipanggil uh, sunnah. Bukan hukum. Hukum adalah halal dan haram. Mm -hmm. Bagi saya, mazhab-mazhab mm -hmm. ini uh, hanyalah adalah perbezaan pandangan. Kita bukan boleh taksub kepada kumpulan-kumpulan tertentu sebab di dalam al-Islam mengikut Tuhan kata, mengikut nabi kata tidak ada mazhab, tidak ada wahabi, tidak ada syiah, tidak ada syafi'i, tidak ada apa pun. Tapi boleh kita nak ikut. Ha? Kita nak ikut uh, sebab nak memudahkan cara amalan kita. Puan Ahli Sunnah Wal Jamaah di Malaysia, di Thailand mengikut Syafi'i. Bagus, tidak masalah. Hmm. jadi kita berpegang dengan mazhab ini adalah ambil dari dari segi perbezaan pandangan empat mazhab ini. Tapi jangan taksub sebab ini merupakan ijtihad pandangan mereka khususnya berkaitan- berkaitan dengan perkara yang bukan kata'iyah, yang bukan uh, muhatamat di dalam agama, di dalam ibadat. Puak ni, puak Wahabi ni ya, habis jadi masalah dengan habis dengan semua orang. Sama juga dengan Fuad Syiah. Okey, cerita panjanglah perkara ini tapi inilah yang saya nak bagi penerangan dari masa ke semasa. Ya, itulah penjelasan saya mengenai perbalahan atau konflik antara sunnah dan syiah. Terima kasih kerana menonton dan kita berjumpa lagi di bahagian akan datang. Sekian, wassalam.